Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM memberi amaran terhadap sebarang cubaan provokatif yang mengambil kesempatan terhadap isu logo didakwa mirip kalimah Allah pada tapak kasut jenama tempatan. SKMM dalam satu kenyataan berkata, pihaknya tidak akan teragak-agak untuk mengambil tindakan di bawah Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 jika terdapat pihak yang membuat hantaran atau komen melampaui batas sehingga boleh mencetuskan ketegangan antara kaum. Justeru itu, SKMM menasihatkan semua pihak untuk memberikan ruang kepada JAKIM dan pihak berkuasa bagi melakukan siasatan berhubung dakwaan terbabit. SKMM turut mengingatkan orang ramai agar tidak memuat naik, berkongsi atau menyebarkan kandungan media sosial yang menyentuh sensitiviti 3R iaitu agama, kaum dan raja. Terdahulu, dakwaan logo pada tapak kasut keluaran Vans Holding Sdn Bhd menyerupai kalimah Allah mula dibangkitkan di media sosial pada 23 Mac lalu. Namun, ia mengundang perhatian ramai semalam apabila hantaran mengenainya dimuat naik satu pasangan di Facebook. Dalam satu kenyataan, syarikat itu berkata logo tersebut tidak bertujuan menghina mana-mana agama atau kepercayaan. Sebaliknya, hanya rekaan grafik garisan tali yang bersambung dengan tapak kasut tumit tinggi. Justeru itu, Vans mewakili pihak pengurusan tertinggi memohon maaf kepada semua pihak dan berharap diberi ruang memperbaiki kesilapan yang telah berlaku.